Namaku Ali. Aku bersekolah di salah satu sekolah swasta di Kota Bandung. Aku tidak mahu sebutkan nama sekolah, takut nanti timbul fitnah pula. Sekolahku ini terkenal dengan kisah-kisah seram dan paling seram di Kota Bandung. Kerana sekolah ini adalah tempat selalu dijumpai makhluk halus. Awalnya aku tidak begitu percaya sehinggalah pada suatu hari aku mengalaminya sendiri. Sekitar jam 5 petang aku masih latihan bola baling di padang sekolah. Kerana minggu depan ada perlawanan antara sekolah. Jadi sampai saat ini pelajar yang menyertai perlawanan ini masih berlatih lebih lama dari biasanya. Bro, aku ke bilik air mau mandi dulu ya, kataku kepada teman-temanku. Aku berjalan tenang melewati lorong kelas yang sudah nampak gelap dan sunyi. Setibanya di bilik mandi, aku gantungkan beg dan baju dan mula mandi. Beberapa saat aku mandi, tiba-tiba lampu bilik mandi padam. Aku berhenti menyiram tubuhku dan mendekatkan telingaku ke pintu. Dengan harapan aku tahu siapa yang memadamkan suis lampu. Beberapa saat aku terdiam. Ternyata tidak ada suara kawan-kawanku. Keadaan dalam bilik mandi dan tandas sunyi sepi korang. Aku membuka sedikit pintu bilik dan memerhati keluar. Semuanya gelap. Aku menutup kembali pintu lalu memakai baju. Aku berfikir jika aku teruskan mandi, sudah tidak ada gunanya lagi. Perasaanku mula rasa ketakutan. Ketika aku sudah mula memakai baju, aku menggeser sedikit tubuhku ke kanan, namun kakiku terasa terpijak sesuatu, seperti kaki seseorang. Jadi aku mula mengundur beberapa langkah ke belakang dan bersandar di dinding bilik mandi. Dan dalam kegelapan itu, aku seperti merasa ada sesuatu bersamaku. Aku lalu mencapai beg yang kugantungkan di belakang pintu. Namun kerana terlalu panik, aku pun terjatuh. Aku mula membungkukkan badanku meraba-raba mencari beg yang kupegang tadi. Dah tak tahu kat mana. Dah terlepas dari tanganku. Tiba-tiba aku mendengar suara yang bernafas dan jelas sekali itu bukan suara nafasku. Menghembus nafas itu sangat kuat dan bulu romaku meremang. Peluh mula bercucuran di keningku. Aku ingin segera keluar dari sini. Aku mencari gagang pintu berada di sisi kiriku, namun pintu bilik mandi susah sangat dibuka. Dan dari arah belakangku, angin sejuk menghembus seperti meniupi leherku. Suara hembusan nafas itu membuatku sangat takut. Aku memberanikan diri menoleh ke belakang, namun tidak ada sesiapa di belakangku.
Jantungku kini semakin berdegup kencang. Aku ingin berteriak memanggil teman-temanku, namun mulutku seakan terkunci. Tubuhku kaku dan tidak boleh digerakkan. Tiba-tiba ada sesuatu yang bergerak-gerak di atas kepalaku. Sekarang aku merasakan ada sesuatu yang menyentuh rambutku. Sedikit demi sedikit, dan kali ini aku dapat merasakan ia seperti rambut yang sangat panjang dan menutupi wajahku. Sekuat tenaga aku berusaha memberontak, namun seperti ada yang memeluk dari belakang dengan erat. Aku semakin tidak bisa bergerak, dan nafasku tidak berjalan dengan lancar. Dan kali ini suara hembusan nafas itu terdengar jelas di atas kepalaku. Aku mula membaca doa di dalam hati sambil mengingat doa-doa yang aku hafal. Namun susah sekali untuk mengeluarkan suara. Sampai akhir sekali aku bisa bergerak. Ketika aku melihat ke atas, nampak sebuah wajah dengan mata yang sangat merah. Hanya beberapa saat sahaja aku sempat melihat sosok itu, dan tidak lama sosok itu menghilang. Badanku yang kaku sudah boleh aku gerakkan, dan tanpa membuang masa aku terus berlari keluar tanpa menoleh ke belakang. Di depan aku terus meluru kepada teman-temanku yang sudah menunggu di bilik pengawal. Aku terus menceritakan kejadian tadi kepada teman-temanku. Mereka sangat terkejut. Pakcik pengawal berkata kepadaku yang aku memang salah kerana memasuki bilik mandi yang ada di dalam tandas itu. Katanya dari dulu bilik mandi itu memang berpuaka. Sebab itulah setiap malam lampu sengaja tidak dipasang supaya tidak sesiapa yang pergi ke sana. Pakcik pengawal itu pun tidak tahu aku pergi ke bilik mandi itu, kerana saat pakcik itu lewat, semua pintu bilik terbuka dan kosong. Pelik, padahal jelas sekali tadi aku ada di dalam salah satu bilik itu. Cerita dah habis korang. Macam biasa, jangan lupa like, komen, subscribe, dan tekan butang loceng. Semoga kita dimurahkan rezeki dan diberkati selalu. Amin.